Cara-cara untuk bermain Islamic Candy ialah mula-mula kita perlu membaca nota. Nota disediakan dalam Anyflip. Lepas tu baca nota. Baca nota, main game. Kita tekan game. Lepas tu mainlah, ada 4 game. Mula-mula main match up. Lepas tu masukkan nama. Start tu. Lepas tu jawablah. Yang mana? Submit answer. Tengok yang mana betul. Ni dia bagi kita semak lah. Correct answer. Okay. Back. Lepas back tu kita boleh main game lain. Macam open the box. Okay, ada lagu. Okay. Jawab. Dia ada bagi masa kat tepi tu. Kalau salah dia cakap. Ni dia bagi jawab semula sampai betul. Sekian. Dia ada bagi masa kat sini. Okay.